Hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik Wati nak buat rendang ayam pedas Pesisir Utara. Mari kita tengok bahan-bahan dia. Kami guna ayam sekok, kami potong 12. Bawang besar 2 biji. Serai 3 batang. Kami guna cabai kering dalam 25 tangkai. Siapa suka pedas boleh hampa tambah. Bawang merah kami guna 12 biji, bawang putih 4 ulas, halia 1 inci, lengkuas 1 inci. Lepas tu kami guna santan kotak dalam 1 mangkuk kecil saja. Perisik kami guna 2 sudu besar, gula dan serbuk perasa, garam hampa bubuh secukup rasa. Serbuk kunyit ni kami buh nak bagi warna dia cantik. Daun limau dalam 3 helai, asam keping 2 keping hampa tauk saya dalam rendang tu. Ni bahan-bahan hampa nak blender, bawang besar, bawang putih, bawang merah, serai, halia, lengkuas, cabai kering hampa blender semua. Akan kuali, hampa masukkan lebih kurang 1 cawan minyak masak macam tu. Hampa bubuh lah agak-agak lah. Lepas tu hampa bubuh yang bahan yang hampa blender tadi kan semua. Cabai kering, bawang, halia, serai, lengkuas tu, hampa blender tu, hampa bubuh sekali, hampa bubuh ayam siap-siap semua sekali. Yang ni kami buat next semua sekali masak, hampa bubuh-bubuh semua siap-siap, senang. Hampa bubuh, perang bubuh ayam. Okey, lepas tu bubuh daun limau purut, hampa tauk saja asam keping. Tapi daun kunyit tu hampa tak payah bubuh lagi. Nanti last sekali bawa hampa racik. Lah ni hampa bubur. Okey, hampa bubur perisik. Hampa bubur santan 1 mangkuk kecil tadi. Okey, santan. Okey, hampa bubur gula dengan sebut perasa. Lepas tu hampa bubur lah garam. Siapa yang suka masin bubur lah lebih. Siapa yang tak makan masin bubur sikit. Lepas tu hampa bubur lah kunyit. Nak bagi warna dia cantik. Okey, hampa kacau bagi sebati. Bagi serata, risik dia semua serata dah. Lepas tu kami nanti masak ni selama 30 ke 35 minit lah. Sampai dia pecah minyak. Okey, kita tunggu saat nah. Okey, dah pecah minyak dah rendang kita. Okey, hampa kacau. Bagi rata. Lepas ni hampa bolehlah tabuk daun kunyit yang hampa rincik tadi. Okey. Ambil daun kunyit. Okey. Masukkan daun kunyit. Bubuh daun kunyit. Hampa kacau bagi rata. Untuk bagi dia naik aroma bau. Oh, wangilah rendang. Semua kena cubalah rendang ni. Sedap betul lah rendang utara ni. Okey, bolehlah hampa hidang dengan nasi panas-panas. Okey, siapa yang suka boleh like, share dan subscribe ya. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.